Okey, kawan-kawan, selamat datang balik kepada Drex Video YouTube channel. Terima kasih. Hari ini saya ada satu special guest. Ini nama dia Joe. Joe sebenarnya seorang student, tapi dia dulu ada pernah bekerja di mana? Di restoran mana? Oh, dia pernah bekerja di kitchen. Hari ini dia nak ajar Greg macam mana nak buat muffin. Tapi saya cakap sama dia, selain daripada ajar saya macam mana nak buat, apa kata kita ajar juga dengan kawan-kawan yang ada di Malaysia ni dan di negara-negara lain sekali. Betul tak? Okey, jom mari kita belajar. Okay, so dia cakap ini tepung kan, tepung all purpose tepung. Jadi tepung yang boleh digunakan untuk apa-apa saja. 200 gram kita perlu, and then 100 gram of sugar, 100 gram brown sugar, okay, and then 300 gram of chocolate mines. Oh, chocolate chip will do. 300 gram chocolate chip, tapi ini chocolate yang untuk masak kan? Baking chocolate. Okay, 300 gram. Okay. And then 2 eggs. Telur, 2 biji. Ni telur 2 biji ni. If the egg is too big, then you just use one because you don't want the stuff too spread. Okay, kalau telurnya terlalu besar, you pakai hanya satu. Kalau telur kecil, you boleh pakai dua. And then 100 to 150 ml of the canola oil. 100 ml kan, 100 ml 100 to 150 canola oil. Canola oil. If you also have canola oil, the jagung oil also. Jagung, minyak jagung pun boleh. Just to use cooking oil. Jangan pakai minyak masak. And then 2 banana. Pisang. Okay, kita kasih hancurkan pisang ni. Okay, dua lah pisang. Okay, then kalau you nak letak sikit macam caramel sikit pun boleh, itu pulang pada anda. And then last is the cinnamon powder and the nutmeg powder, all together 50 gram. Oh, cinnamon powder 50 gram? No, cinnamon and nutmeg all together 50 gram. Oh, so 25-25? Ya, 25-25. Nutmeg powder as well. Cinnamon powder dengan nutmeg powder 25 gram. Semua masuk jadi 50. Okay? So all you do right now is mix all the ingredients together. Senang je! Semua masuk ingredient je. Okay, jom mari kita tengok macam mana dia buat. Masuk chocolate. Wah, everything ah. Semua kita masukkan. Ini apa ni? Kami gram kan? This one is a chocolate chip, ideal for cake and biscuit. 200 gram kita masuk dalam. Ini kita masuk sekarang banana. Kita masuk gula, brown sugar. Brown sugar in bahasa is what? Brown sugar. Gula melaka. Okay, lepas tu kita letak 鸡蛋分开打鸡蛋，如果你不要那个鸡蛋，等一下你放在里面的话，如果那个这样错的话，你整盘东西都不用要了。Now all mix together. 好，那这样子。macam ni, kita campur semua. Ada 鸡蛋另外放。So, Joe kata yang telur tu kita kena letak dalam mangkuk dulu supaya kita tahu yang telur tu busuk ke. Telur tu kita kena letak dalam
mangkuk dulu supaya kita tahu telur tu busuk ke atau tak, atau tu ataupun fresh. Kalau kita ambil telur, kita buka macam ni saja, mungkin telur tu kalau dia tak fresh, habis orang punya muffin. Habis semua makan, kalau sakit, masuk hospital, mungkin ada... Okay, kita kacau, kita gaulkan dia. Okay, kita gaul, kita kacau. If you see this wet, then so dia rasa dia ada macam sikit basah. So make sure dia ada sikit basah. Kalau dia kering, mungkin you kena tambah telur ataupun minyak. Mungkin tambah minyak sikit lah. Dia sepatutnya dia ada sikit macam apa dia? Macam ada creamy sikit tau. Tapi jangan jadi dia keras ataupun kering. Sekarang kita masukkan dalam paper cup ni. Cup macam ni . We just put inside the cup. Inilah cara kita masukkan dalam paper cup ni. Jangan terlalu penuh, hanya mungkin lebih sampai setengah. Sebab nanti bila kita masukkan dalam oven kan, dia akan kembang kan, jadikan kek. Okay, alright, macam ni okay, senang je. It's one of the most paling senang kita boleh buatkan untuk mak kita ke, ataupun boleh buatkan kepada girlfriend kita ke, boyfriend ke. Kita ada tadi, berjayalah. Kita sudah siap, kita masuk dalam paper cup ni. Kita ada 14 cup. Katakan kalau kita jual satu cup mungkin RM2 ke RM3 ke, mungkin boleh untung juga kan. Tapi sekarang kita kena masuk dalam oven. Jom. Okey, ini oven lama, Electrolux oven lama. So sebelum kita masuk oven, kita kena panaskan oven tu dulu. Preheat dia dulu. Okey. So temperature yang sekarang kita adalah 180 darjah Celsius. Okey, mari kita masukkan 180 darjah Celsius. Okey, jom masuk. So it's 180 to 160. Dalam lingkungan 160 ataupun 180 darjah Celsius. 20 minit, 25 minit, but you can set to 20 minit. So like if it not overcook, not right, then you can set more. Okay, so masa untuk letak dalam oven 25 minit ataupun 25 minit. Okay, so kita sudah letak timer dia. So make sure preheat dia dulu. So dia sudah panas kat dalam tu. Lepas kita masuk, dia punya produk dia akan, the result of the cake akan lagi enak. Okay, dalam 25 minit jumpa lagi. Okay, cantik kan? Inilah muffin chocolate chip with banana. So saya harap anda semua dapat belajar resepi macam mana nak buat ini. Senang saja kan, anda boleh buat di rumah dan mungkin boleh jual juga dekat online, ataupun nak makan, nak bagi kawan atau apa-apa pun. Okey, saya harap kawan-kawan semua boleh tolong subscribe kat channel saya dan tolong tekan bell. Saya akan cuba membawa anda semua belajar lagi resepi yang lain yang senang, dan saya akan bawa anda belajar lagi resipi yang senang yang anda boleh buat di rumah. Sebelum itu, saya nak cuba tengok apakah rasanya. Saya cakap, oi, tengok muffin yang cantik.
Memang bagus. Okey, tadi saya cuba sikit. Mari. First class, international class. Penuh dengan chocolate chip dan rasa banana ya. Memang sungguh enak. Rangup dan terbaik sekali. Okay, once again ready. Once again kawan-kawan. Terima kasih. Bandar lagi. Tolong jangan lupa subscribe dan ring the bell. Tolong sharekan video ini supaya saya akan bawa lagi banyak lagi resipi-resipi kepada anda semua. Bye.